Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar dan bagikan ke seluruh sosial media Tantretan Sadeje. Salam sape buru duli buru, sape menggir duli menggir. Come on.
ini karena lebur kemarin. Kiri. Man. Apa yang terjadi cakap ke? Macam tu ni, macam tu ni, itu ni, itu lagi. Mana yang ramai ni sebenarnya ini? Ada sikit kau dah. Belakang kau jauh. Allah. Jadi kerana enam minggu bagi jam minggu berlaku. Aku PT. Yeah. Aku jangan kau bilang baju sampai aku ya. Oh, lah caca mungkin jibun kena ni. Ya. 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 Ya.